Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat petang kawan-kawan. Jom pergi beli sabun Cap Buruh. Ken suka sabun tu? Sabun tu tak cerah tangan. Sabun. Ada bakalnya sabun. Oh tu, sabun cuci. Dia ada di tempat. Sabun di belakang. Oh ni. Besar tempat ni. Baru sabun. Bukan. Sabun. Lepek. Sabun buku kat mana? Oh, bukan sini, bukan? Oh, pasal baju. Oh, okay. Oh ni, oh selain pula ke okay. Tak ada lah tu. Sabun buku. Sini tu. Pegang dulu tu. Tak ada cari, tak ada. Kasan tak ada. Saya lagi, mari dia kan. Saya. Sana tu sabun minyak, sabun wangi. Sabun juga, sabun basuh. Kau cakap apa? Ah, Cap Buruh tu kan. Belum. Awak ni.
bukan burung, buruh. Oh, tu lah. Ini tak boleh tu nak masuk. Kuek-kuek kentut. Tak ada lah habis lah. Saya tak ada. Tak ada, tak ada, tak ada lah habis lah. Saya dah kata apa dah. Berapa ringgit ada tu? Ha? Ni? Berapa ringgit tu lah? Ini nak botol. Oh, nak botol. Saya beli, saya blender. Mana okey? KO.